So ini adalah iPhone 14 Pro Max saya dan ini adalah selfie monitor. Jadi hari ini saya akan ambil gambar guna kamera belakang dan rakam vlog. Hi guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So selalunya kalau kita nak ambil gambar selfie ke rakam vlog tu, kita akan guna kamera depan untuk ambil gambar selfie. Sebab kalau nak guna kamera belakang tu dia tak ada selfie screen dan kita nak cari position yang betul tu memang susah. So kalau korang nak ambil gambar yang lebih profesional, lepas tu nak cari selfie monitor, hari ni kat tangan aku ni ada sebuah selfie monitor yang agak baik, iaitu SYNCO XView M4. Selfie monitor ni boleh dikatakan agak menarik jugalah. Sebab kita boleh lekat monitor ni kat belakang macam guna MagSafe, ada ultra low latency, ada bateri yang tahan, dan kita pun boleh guna monitor ni dekat phone Android dan iOS. Jadi jom kita tengok apa yang best dekat selfie monitor ni. So ini adalah kotak dia dan make sure korang belilah yang original. Lepas tu kat belakang tu dia ada specification dia dan monitor ni dia ada 4 color. Putih, hitam, biru dan color pink. Lepas tu masa buka tu korang akan dapat MagSafe ring sticker, user manual, monitor dan kabel Type-C to Type-C. So first kalau kita nak connect monitor ni kan, step dia memang simple gila. Sebab kita tak perlu scan QR code ataupun download third party apps. Kita cuma kena connect dua benda saja. Onkan Wi-Fi dan Bluetooth, lepas tu connect kat screen mirroring dan connect kat Bluetooth saja. So dia memang sangat simple dan tak makan storage kita. Lepas tu kita cerita pasal design dia pula. Untuk design dia memang nampak macam wireless power bank. Dan saiz dia pun sangat kecil dan rasa compact. So kalau kita nak simpan dalam beg ke kocek tu, memang senanglah kita nak bawa dia pergi ke mana-mana tempat itu. Kat sebelah kanan dia ada 4 function button. Kat bawah pula dia ada speaker, USB Type-C dan toggle on off. Kat sebelah kiri dia tak ada sebarang button dan kat atas pun tak ada sebarang button. Kat belakang pula ada magnetic ring dan ada logo SYNCO. So kalau korang guna phone Android ke iPhone tu, magnetic dia boleh tap aja dan lekat dekat phone. Okey? Bergerak ke bahagian depan, selfie monitor ni bersaiz 3.9 inci guna TFT display. Jadi nak gunakan dia untuk vlogging ke ambil gambar tu, skrin dia memang cukup luas dan nampak terang. Cuma quality screen dia kita tak boleh compare dengan phone lah sebab dia cuma guna 480p aja. Tapi setakat nak gunakan dia untuk reverse screen position kita dan cari angle yang betul, quality screen dia memang dah kira cukup okey dan sesuai lah untuk kerja harian itu. Untuk brightness dia pula, screen dia support sehingga 400 nits. Jadi kalau korang nak gunakan dia dekat outdoor ke tempat low light tu, screen dia masih nampak terang dan sesuai untuk kegunaan outdoor. Cuma yang sayangnya dia masih tak ada auto brightness macam dekat phone kita. Tapi kita still boleh set brightness dia secara manual. Untuk button dia pula, kat tepi ada shutter button. Dan kita pun boleh tukar aspect ratio dia guna shutter button. So kalau korang rasa screen dia kecil sangat, lepas tu nak zoom lebih details, kita boleh zoom in sikit dan nampak details yang lebih jelas. Lepas tu kalau kita nak screen mirror dan rotate screen dia pun boleh juga. Jadi kalau kita tekan satu kali aja, dia akan mirror screen ke kiri dan kanan. Dan kalau kita tekan untuk 3-5 saat, dia akan rotate pergi ke atas dan bawah itu. Lepas tu kita pun boleh adjust volume speaker dia. Dan kita pun boleh set brightness dekat screen ni. So kalau korang rasa brightness dia tak cukup, korang boleh upkan brightness dia secara manual. Untuk bateri dia pula, capacity bateri dia adalah 1300 mAh dan rated power dia adalah 1.75 watt. So kalau korang nak guna dia dekat outdoor ke nak gunakan dia untuk vlogging tu, bateri dia boleh tahan sehingga 3 jam dan charging dia pun boleh support sehingga 10 watt. Untuk wireless range dia boleh support sehingga 50 meter. Dan untuk Bluetooth range dia boleh support sehingga 10 meter. So kalau kita pergi travel lepas tu tak ada orang nak tolong ambil gambar tu, kita pun boleh guna shutter button untuk ambil gambar tu. Lepas tu untuk daily experience dia pula, saya memang puas hati dengan selfie monitor ni. Sebab bila kita gerak jauh sikit kan, screen dia pun tak rasa lag dan putus-putus. Sebab ada sesetengah selfie monitor kan, kita gerak jauh sikit aja, screen dia dah jadi blur dan rasa lag. Tapi yang ni, so far experience dia masih okey lagi. Saya dah gerak dekat 10 meter sampai 20 meter, screen dia masih nampak smooth dan tak rasa lag. So untuk latency dia memang sangat rendah. Korang tak perlu risau. Cuma yang sayangnya kita masih tak boleh ambil gambar guna touchscreen kat sini. So harap dia boleh upgrade lebih baik di version yang akan datang. So kalau korang berminat untuk beli selfie monitor ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan coming soon saya pun akan review phone budget daripada brand lain. So kalau korang nak tahu apa phone yang best, jangan lupa like dan follow channel ini. So, I rasa itu saja untuk video hari ini. Kalau suka video ini, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye-bye and see you in the next video.